Soalan nombor dua, Tuan Speaker. Terima kasih. Ya, sila Yang Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Datuk Seri Dr. Yang Pertua. Pada masa kini, banyak pertubuhan dakwah sama ada badan kerajaan mahupun bukan kerajaan yang memainkan peranan membangunkan masyarakat orang asli Islam. Antaranya Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Majlis Agama Islam Negeri-Negeri MAINS, Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri JAINS dan Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia PERKIM. Agensi-agensi berkaitan telah merancang dan mengadakan pelbagai program bagi memastikan para pendakwah di kalangan orang asli dapat menjalankan tugas dakwah dengan penuh hikmah dan berkesan. Pemantapan dakwah di kalangan masyarakat orang asli Islam dilaksanakan dengan melatih dan mendidik mereka dalam aspek pendidikan, keagamaan dan penerapan nilai-nilai murni. Dalam rangka memperkasakan program dakwah kepada masyarakat orang asli dan oleh para pendakwah, JAKIM telah menganjurkan pelbagai aktiviti dan program khusus pada setiap tahun seperti muzakarah penggerak masyarakat orang asli, ijtimak penggerak masyarakat orang asli, konvensyen penggerak masyarakat orang asli, wacana isu-isu semasa, kelas-kelas pengukuhan fardu ain dan sebagainya. Sekian, terima kasih. Yang Amat Lumut. Tuan Speaker, Yang Berhormat Menteri, tiadakah rancangan kerajaan untuk lebih memperkasakan orang asli ini supaya ia dapat bersama-sama dengan aliran perdana masyarakat Malaysia? Contohnya dalam aspek agama Islam ni, kita tak lihat ada orang asli yang berkupayan menjadi pegawai agama ataupun menjadi imam di peringkat daerah ataupun negeri. Dan lain acara-acara lain seperti tilawah Al-Quran, majlis sambutan Maulid Rasul, kita tak lihat orang-orang asli diketengahkan untuk memaparkan bahawa kerajaan benar-benar apa ni peka dengan kedudukan orang asli khususnya yang beragama Islam di Malaysia ini. Terima kasih, Tuan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, sebenarnya program-program pengukuhan dan pemantapan orang asli ini dijalankan secara bersepadu dengan pelbagai agensi-agensi kerajaan, terutamanya Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKUA dan juga Majlis Agama Islam Negeri-Negeri dan Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri. Dan untuk pengetahuan Yang Berhormat juga, sebenarnya pada hari ini kita sudah ramai pegawai-pegawai agama dari kalangan orang asli sendiri termasuk imam-imam. Cuma jumlahnya, kalau Yang Berhormat inginkan, saya boleh berikan secara bertulis. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Greg. Terima kasih Tuan Speaker. Yang Mak Menteri, kita mengetahui dakwah dan juga kita mendekati masyarakat orang asli bukan baru setahun dua, lebih daripada 40-50 tahun. Apa yang kita membimbangkan kita ialah mubalih-mubalih di bawah JAKIM dan dengan mungkin pengambilannya di bawah Majlis Agama Islam, kadang-kadang masuk sebulan sekali dikumpulkan masa. Jadi akhirnya apa yang berlaku, dakwah tadi ataupun ni tidak menyebabkan orang asli tadi boleh mendekati agama Islam. Satu lagi, kalau sudah lebih daripada 40 tahun kita masuk ke kampung orang asli, sudah tiba masanya lebih daripada 40 tahun ini mesti kalau ada surau di dalam sana, kita kena dirikan solat Jumaat di perkampungan orang asli. Setakat ini, adakah di semua perkampungan orang asli di Semenanjung ini telah menjalankan, telah mendirikan solat Jumaat? Minta pihak kerajaan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Saya amat bersetuju dengan saranan dan pandangan Yang Berhormat. Memang tanggungjawab untuk melaksanakan dakwah dan menjaga kebajikan orang asli ini, dia bukan hanya terletak di bawah bahu JAKIM ataupun badan-badan tertentu semata-mata. Seperti mana saya sebutkan sebentar tadi, kita melaksanakannya secara bersepadu. Kita ada Jabatan Kemajuan Orang Asli di bawah Kementerian Luar Bandar dan Wilayah. Kita juga ada Majlis Agama Islam Negeri-Negeri dan Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri yang bertanggungjawab sepenuhnya dalam hal ehwal agama Islam. Dalam konteks perkampungan-perkampungan orang asli ini juga, di mana kita mempunyai bilangan orang asli yang ramai,
hakikatnya kita sudah pun mendirikan surau-surau dan masjid-masjid yang dibolehkan bersembahyang Jumaat. Sekali lagi, saya tidak ada jumlah di tangan saya dari segi statistiknya, tetapi saya boleh kepilkan kepada Yang Berhormat selepas daripada ini secara bertulis, kerana kita memang ada surau-surau di kampungan orang asli yang mana bilangan orang aslinya mencukupi untuk kita mendirikan solat Jumaat di perkampungan-perkampungan mereka. Sekian, terima kasih.